Vanakkam and Deepavali na Vartaka. Saya ingin mengucapkan selamat hari Deepavali kepada semua rakyat Malaysia, terutamanya yang beragama Hindu dan Sikh. Sambutan Deepavali meraihkan kemenangan kebaikan atas kejahatan. Cahaya menerangi kegelapan. Tirukural menyebut, sesungguhnya dengan amalan kebaikan, maka hadirlah kemuliaan. Sesungguhnya kejahatan itu menjelma apabila kita melupakan amalan kebaikan. Saya harap cahaya Deepavali ini akan menyinari nilai-nilai yang mengukuhkan persaudaraan dan persatuan kita, rakyat Malaysia. Deepavali adalah tradisi yang pasti meninggalkan kenangan manis perayaan bersama yang meriah dan warna-warni ini. Kita mesti mempertahankan semangat murni dan kerjasama antara kaum negara kita yang menjadi tunggak kekuatan Malaysia yang menjadi teladan dunia. Deepavali juga mengingatkan kita bersama memberikan sinar hidup kepada mereka yang kurang bernasib baik supaya tidak ada kumpulan yang dipinggirkan. Bagi mencapai hasrat ini, peruntukan 100 juta dikhususkan untuk menyokong kaum India dalam Pelanjawan 2019. Peruntukan 50 juta juga disediakan untuk pembangunan dan penambahbaikan sekolah jenis kebangsaan Tamil di seluruh negara. Kerajaan tidak mahu ada sesiapa yang ketinggalan dalam arus pembangunan negara. Marilah kita sama-sama langkah ke hadapan untuk melahirkan Malaysia baru yang kita semua impikan. Ilaram Salair Gavanam. Deepavali Vartaka. Selamat menyambut Hari Deepavali.